Salam sejahtera dan selamat petang. Menurut kenyataan media, Persatuan Bola Sepak Sarawak FAS, Dato' Poh Samajai sekali lagi dilantik menjadi Presiden Persatuan Bola Sepak Sarawak AFS bagi sesi 2018 hingga 2021 pada mesyuarat agung tahunan yang diadakan di Limbang pagi tadi. Dalam mesyuarat yang julung kalinya diadakan di Limbang, Dato' Poh Sam mendapat pencalonan daripada kesemua bahagian bola sepak di negeri Sarawak dan merupakan calon tunggal untuk jawatan tersebut. Manakala muka baru, Dato' Awang Daud Awang Putra, seorang ahli perniagaan berasal dari Bintulu, dilantik menjadi timbalan Presiden AFS yang baru selepas menjadi calon tunggal untuk jawatan tersebut daripada kesemua bahagian bola sepak di Sarawak. Manakala mantan Naib Presiden AFS Razali Dolhan yang pada mulanya berhasrat untuk mempertahankan jawatan tersebut telah menarik diri pada saat akhir demi memberi laluan kepada muka-muka baru dan menjadikannya hanya 9 orang yang bertanding. Dalam majlis yang sama, Dato' Poh Sam turut menyumbangkan sumbangan peribadi beliau sebanyak RM2 juta kepada Persatuan Bola Sepak Sarawak. Masyarakat yang tinggal di kawasan berhampiran sempadan negara diminta memaklumkan kepada pihak berkuasa sekiranya berlaku pergerakan mencurigakan di sepanjang sempadan kerana diketahui ia merupakan aktiviti penyeludupan. Timbalan Menteri Kewangan Dato' Amiruddin Hamsah berkata ini bagi memastikan pihak berkuasa seperti Jabatan Kastam Diraja Malaysia dan Agensi Kawalan Sempadan Negara XM dapat mengambil tindakan segera yang berpatutan. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan kempen mencegah penyeludupan tanggungjawab bersama Sayangi Malaysiaku anjuran JKDM Kedah di SK Felda Bukit Tangga. Jelasnya, sempadan negara luas dan walaupun ada pagar sempadan, ada kalanya penyeludup berani memotong pagar sempadan. Malah mereka juga membawa masuk barang melalui laluan haram dan perkara ini sebenarnya menyebabkan kerugian hasil kepada negara. Pasport antarabangsa Malaysia dengan ciri keselamatan yang tinggi ditempatkan di tangga kelima antara pasport paling kuat di dunia yang membuktikan pengiktirafan global pada Malaysia. Ketua Pengarah Jabatan Immigration Dato' Sri Mustafa Ali berkata pengiktirafan oleh Global Passport Power Rank 2018 telah memadankan pasport Malaysia setanding dengan pasport negara lain seperti New Zealand dan Australia. Jelasnya, pasport Malaysia dengan ciri keselamatan yang tinggi adalah yang pertama di dunia dalam penggunaan e-pasport menggunakan chip keselamatan yang ditanam di dalamnya. Beliau berkata demikian ketika dihubungi pihak bernama hari ini di Ibu Negara. Tambahnya, perkara ini untuk memudahkan semua transaksi kuantor immigration dan pihaknya boleh mengesan semua maklumat dan profil pemegang pasport termasuk pergerakan dan perjalanan ke setiap negara apabila diimbas di kuantor immigration. Sekian perkembangan terkini dari tvsarawak.com. Saya Setiu Dawi, teruskan kesetiaan anda dengan kami.